Assalamualaikum dan selamat sejahtera um, Baiklah untuk video ini um, Saya akan tunjukkanlah bagaimana untuk anda um, Membuat pembacaan terhadap Koding-koding di dalam um, HTML CSS dan juga PHP Dan juga bagaimana untuk anda Mengimplementasi um, CSS anda sendiri Dan juga PHP anda ke dalam file template untuk HTML dan juga HTML5. Baik untuk um, bahagian pertama ini, saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda memahami secara asas terlebih dahulu uh, konsep pembinaan HTML dan juga CSS bagi uh, HTML yang lah Okey dan untuk part seterusnya saya akan tunjukkan bagaimana untuk anda mengimplement dan juga memahami HTML5 dan juga CSS3. Okey, um untuk bahagian pertama ini, okay, saya akan tunjukkan anda adalah uh, kan asas-asas dan juga penggunaan related file dalam HTML dan juga CSS. Okey, baik um okey, dan saya menggunakan satu template yang telah siap iaitu template HTML lah. Okay, yang mana um template ini menggunakan uh, CSS dan juga HTML yang lama. Ya, yeah, yang mana sebelum wujudnya HTML 5 dan juga CSS 3. Okey, uh, bagi template ini simple sahaja dan juga menggunakan fail uh, HTML dan juga CSS sahaja. Jadi kalau anda menggunakan template ini untuk bangunkan produk anda, okey, uh, very simple lah, senang untuk baca. Okey, jadi untuk video ini saya akan tunjukkan secara asas bagaimana untuk anda memahami penggunaan CSS dan juga HTML di dalam pembinaan. Uh, produk anda. Okey. Dan saya menggunakan paparan index file. Baik, um konsep asas dalam HTML ialah ialah pada bahagian header dan juga um body. Baik, uh, perkara pertama sebelum anda uh, mengubah apa-apa coding dalam HTML, okey, pertama sekali jangan sentuh pada bahagian header. Okey, pada bahagian index, header ini terkandung um skrip-skrip penting untuk menghidupkan laman web anda. Okey, sebagai contoh um, okey. Okey, sebagai contoh uh, link uh, link ini, okey, dia menggunakan file JavaScript dan juga fail content uh, file fail cascading style sheet yang telah digabungkan bersama. Okey, yang mana kalau anda dapat lihatlah setiap kali anda buka fail index, okey akan ada paparan uh, template ataupun fail lainlah iaitu fail ini dipanggil melalui bahagian header inilah menggunakan uh, hash hashref ini. Okey, so dia akan panggil satu fail lainlah. Kalau ada 10 fail CSS, dia akan panggil 10. Okay, bergantung kepada pada bahagian header ini. Okay, sebagai contoh, Dia okay. okay, dia memanggil file CSS dan di dalam file CSS tersebut terkandung um, JavaScript dan juga uh, contents uh, cascading style sheet lah. iaitu cascading style sheet ini adalah uh, dia punya interface ataupun um, UI user interface untuk paparan uh, template ini. Okey kalau kita dapat lihat pada bahagian CSS Okey, dia telah uh, melabelkan eh, setiap setiap perkara di dalam um, template ini dilabelkan dengan variable-variable tertentu. Okey, okey saya akan teruskan untuk uh, seterusnya. Eh. Alright, um, okey dan uh, bahagian header, okey sampai di sini. Okey diingatkan juga kalau anda ingin menggunakan file-file um, lain ataupun anda ingin gabungkan dengan javascript anda ingin gabungkan dengan fail jquery anda okey semuanya anda letakkan pada bahagian ini saja okey anda download fail tersebut okey lepas tu anda letakkan di dalam folder anda okey letakkan saja dan menggunakan kaedah yang sama okey menggunakan uh, link yang sama saja dan panggil fail anda okey tak kisahlah uh, dot JS ke JavaScript ataupun CSS tapi kaedahnya sama saja. So panggil saja melalui uh, link pada header ini. Okey. Jadi uh, untuk anda implementkan dalam template anda uh, syarat utamanya semuanya mesti ada pada bahagian header. Okey. Alright next uh, kita tengok pada bahagian body. Okey, untuk anda ubah apa ubah apa saja uh, paparan ataupun kandungan website anda, ingin susun semula, semuanya anda perlu ubah pada bahagian uh, body. Dan juga pada bahagian body ini juga melibatkan penggunaan CSS. Okey, sebagai contoh, konsep di dalam um, HTML ini sama sahaja Anda bukalah template macam mana sekalipun, apa sahaja template, konsepnya dia akan panggil file di dalam CSS terlebih dahulu. Okay, sebagai contoh pocket okay, body dan division ID template mode container template banner okey. sebenarnya div ID ini dan juga menggunakan um, key tag yang sama sahaja iaitu div ID division lah okey. Okay, template mode container kalau kita dapat lihat eh dia mewakili okey bahagian ini okey template mode content wrapper maknanya keseluruhan body box untuk paparan HTML ini dan kalau anda ingin ubah okay, anda perlulah pergi kepada bahagian CSS ok so anda dapat lihat lah okay, template mode ini okay, dipanggil ke dalam bahagian body untuk paparan ini jadi um, kalau anda ingin ubah okay, contohnya warna tulisan ini okay, menggunakan uh, warna oranye jadi uh, labeling box ini berada pada bahagian header 01 okay, header 01 okay, dia panggil header 01 di dalam header 01 ni ciri-ciri dia okay, kita tengok eh Alright. Okay, ciri-ciri untuk header 01 ni Okay, menggunakan font 16 warna warna oren kan okey warna lebih kurang oren dan juga menggunakan bold konsep bold tulisan bold jadi bagaimana kalau kita nak ubah warna sebagai contoh nak ubah warna kan okey saya hanya menggunakan um, photoshop okey let just say alright okey so saya ambil saja kod warna ini Okay, so warna orang kan? Katakanlah saya nak ubah pada warna biru. Okay, so saya nak kod warna saja dan saya pastekan di sini. Okay, save. Okay, so nampak. Okay, so warna tu akan berubah lah. Okay, nampak tu konsepnya kalau konsep kita menggunakan CSS dan juga HTML. Yang mana kalau kita nak ubah UI ataupun user interface, Okay, kita perlu buat uh, perubahan tersebut di dalam fail CSS, Okay, kita kena ingat eh, uh, file CSS ni membina paparan, dan file HTML adalah membina struktur paparan Okay, kita kena faham kat situ lah jadi, apa sahaja um, paparan yang in, ingin anda ubah, okay, anda padu, perlu lihat lah pada bahagian division ni, okay, dan lihat di dalam file CSS, konsep Uh, konsep uh, CSS dan juga HTML ni sama sahaja di dalam mana-mana template yang anda download. Okey, contohnya kalau anda ingin ubah paparan, okey, lihat saja division uh, class, division ID dan terus cari di bahagian file CSS. Okey, so ubah di dalam uh, paparan tersebutlah. Okey, dari segi uh, okey, margin, box semua. Okey. <coughs> Satu lagi yang perlu anda ingat, Okay, uh, struktur HTML juga contohnya struktur box ini okey salah satu perkara yang agak susahlah untuk diubah macam tu je okey okey mana struktur HTML ini juga dibina berdasarkan konsep table alright so kalau anda ingin ubah okey saya pakai contoh hmm. Okey, contohnya box untuk sidebar ini. Okey, box untuk sidebar. So anda boleh lihat pada bahagian CSS style. Okey, so anda boleh ubah daripada sini. Okey, width. Okey, saya letakkan 280. Okey, so dia akan jadi lagi lebar lah. Saya balik semula satu delapan lima. Okay. Kalau kita nak ubah secara manual juga pun boleh. Sebagai contoh, kolom sidebar ini menimbulkan kolom W. Apa ni? Okay, copy saja. 210 2 okay. width 185 ok dan maximum 205 so kalau kita nak ubah pun kita boleh ubah secara terus daripada CSS file ni ok nampak so dia akan jadi lagi lebar lah ok so konsep CSS dan juga HTML digabungkan dengan kaedah macam itulah ok so nampak sekarang kan konsep asas bagaimana untuk kita baca HTML dan juga um, CSS. Okey. So, uh, next saya akan tunjuk bagaimana untuk anda membaca uh, HTML5 dan juga bagaimana untuk anda memahami konsep CSS3 dan juga HTML5 lah. Yang mana kalau HTML5 ni adalah lebih hardcore. Yang mana akan melibatkan file-file uh, yang lagi banyak alright okay, saya akan buka file index untuk html5 ok ini adalah file untuk uh, html5 so anda dapat lihatlah berapa banyak file yang dia panggil ok untuk menghidupkan html5 ok mana html5 dan juga css3 ni adalah file template html yang responsif Okay, saya dah terangkan uh, konsep responsif di dalam video sebelum ini so anda boleh study baliklah video tu Okay, <coughs> untuk pemahaman penggunaan uh, file html5 ini okey saya akan tunjukkan satu persatu uh, dia punya konsep uh, sebelum tu satu perkara yang perlu anda tahu tentang file html5 dan css3 ni ah uh, Ianya tidak semudah HTML yang kita buat sebelum ni lah. Yang mana anda terlebih dahulu perlu bezakan yang mana JavaScript, yang mana CSS dan yang mana file lain-lain uh, lah. Bootstrap ke apa. Sebabnya kalau anda download saja file HTML5 dan CSS3 ni, okay, anda akan dapat file yang banyak. Okay. File JavaScript, okay, font. Okay, font pun dia panggil secara manual. Okay, CSS, berbeza dengan uh, file HTML yang biasa kalau anda download mungkin anda dapat ini saja simple sangat okay. tetapi bagi file HTML5 dan CSS3 ini okay, dia memerlukan file yang banyaklah untuk menghidupkan paparan responsif tersebut okay, sebagai contoh saya open okay. okay ini adalah paparan website uh, yang responsif So macam mana kita nak tahu website uh, tu responsif ke tak? Okay, sebagai contoh kan, uh, dia banyak efek. Okay, salah satu ciri untuk file HTML5 dan CSS3 ni, okay, dia banyak efek. Okay, sebagai contoh, okay, nampak okay, pada bahagian menu ni pun, uh, dia berubah secara automatik. Okay, kemungkinan file yang untuk menghidupkan uh, animated macam ni mungkin menggunakan file jQuery. Okay seterusnya okey tengok okey okey saya scroll down dan terus paparan ini keluar okey kemungkinan juga dia menggunakan javascript ataupun jquery file okey nampak setiap animated yang bergerak ni uh, dia melibatkan file-file tertentu okey itu adalah konsep dia dalam html html5 dan juga css3 okey nampak okey dia bergerak secara responsif dan uh, konsep ini menggunakan jQuery lah okay. so kalau anda download saja file HTML anime ini so anda kena ready lah untuk uh, pening kepala ataupun serabut Okay. baik kita akan terus kepada bahagian coding dan kita akan baca seolah-olah membaca novel suamiku ustaz alright Okey, um, Jadi, kita okay, pertama sekali benda yang perlu kita tengok adalah pada bahagian header. Okey, sebagai contoh file header ini. Okey, tengok berapa banyak dia panggil file link. Okey, berbeza dengan template untuk HTML biasa, dia hanya panggil satu saja. Tetapi bagi file responsive ini, okey, dia tengok 1 2 3 4, okey. 5 5 Right, bukan hanya file dan juga dipanggil juga ada yang file-file lain. Okay, okay mana uh, font, okay, font pun dibuat dalam bentuk CSS mungkin uh, ada banyak ciri-ciri font tu sampai dia pecahkan dia dalam bentuk uh, CSS, file-file lain. Okay, kaskan okay. istilahnya, right? Okay. Okay, font pun dipanggil secara manual lah. Alright. Okay. Uh, mungkin anda, anda pening tengok banyak sangat fail. Tetapi uh, ingin saya tegaskan dekat sini. Kebanyakannya anda tidak perlu ubah pun. Yang paling penting yang anda perlu ubah adalah uh, HTML dia dan juga file CSS untuk paparan dia itu sahaja yang untuk warna semua ni okay, anda tak perlu ubah pun sebenarnya okay, font pun panggil secara default sahaja tak perlu ubah apa-apa baik uh, untuk anda uh, check ataupun ubah uh, custom ataupun uh, cascading style sheet anda ataupun file CSS anda okay, keadaannya sama saja kita akan trace uh, di dalam box-box ataupun bahagian division di dalam paparan indeks ini. Okey, sebagai contoh, okey. Untuk paparan ini, okey, box yang pertama ini melibatkan pada bahagian slogan. Jadi, uh, pada bahagian division ini adalah file CSS, okey, konsep sama saja. Tetapi kalau anda dapat lihat kan, banyak file CSS, jadi anda tidak tahu uh, ber, di mana uh, slogan ini berada. Tetapi pada asasnya, ianya berada pada bahagian uh, style.css. Okey, tetapi bagaimana kalau kita nak cari dengan secara lebih efisien? Okey, kita just salin saja Okey, slogan. Okey, control F. So, anda boleh tengok dalam bahagian open document. Okey, open document ni adalah file-file uh, yang telah kita panggil lah. Alright, open document, okay, slogan dan okay, find all. Alright, satu uh, paparan pop-up akan keluar. So, anda dapat lihat lah file tersebut berada pada okay, style. Okay, style.css. Okay, style. So, anda pergi ke style.css. Okay, control F. Okay, find slogan okey dalam selected okey dalam current document okey so slogan berada pada di sini okey jadi anda boleh ubahlah dia punya alignment alright okey next kita cuba tengok apa lagi okey bahagian slogan ni okey so anda boleh ubah page scroll pun sama yang mana page scroll ini adalah uh, dia punya Okey, button responsive. Okey, kita cuba cari di mana keberadaannya. Okey, document and all. So dia berada selain daripada file index, dalam file style pun ada. Okey, dalam okay, file JavaScript pun ada. Okey. So, uh, apa kena mengena file JavaScript dengan uh, button ini? Sebagai contoh kan kalau awak pandang, tengok. Okey. Apa pilih saya klik saja button ini, tengok action yang jadi. Okey, so dia akan auto kepada bahagian services. Okey. Uh, template ini bergerak secara macam tu ataupun responsif terhadap button tersebut kerana ia menggunakan file javascript alright so itulah konsep file-file ataupun template responsive ini dan template responsive ini hanya applicable kepada HTML5 dan CSS3 sahaja alright ok so itu sahajalah um, bagaimana untuk anda memahami konsep-konsep HTML5 dan juga CSS3 dan juga HTML dan CSS Okey mana kalau tengok secara overall konsep asasnya sama sahaja. Okey yang mana file-file penting dipanggil pada bahagian header dia okay, untuk anda ubah dia punya paparan, dia punya dia punya susunan. Okey anda perlu ubah pada bahagian uh, cascading style sheet ataupun CSS. Okey dan sebagainya lah. Alright untuk next video saya akan tunjukkan kepada anda okey bagaimana untuk anda implement um CSS ke dalam PHP anda. Okay, yang mana um, saya rasa ramai yang mungkin tersalah anggap uh, PHP tersebut, file PHP tersebut bukanlah sebuah website, tetapi PHP tersebut hanyalah sebuah function, hanya function semata-mata. Jadi bagaimana untuk anda bagi nampak PHP tersebut adalah lebih profesional dan lebih cantik. Okay, saya akan tunjukkanlah bagaimana untuk anda implement CSS ke dalam PHP anda. Oleh itu saja bagi video ini wallahu alam assalamualaikum